Okay. Hi. Saya nak buat review kawan saya punya premium cheese tart ni. Yeah. Datang all the way daripada JB. Chef Deslizee, okay. Jadi dia telah beri semalam. Dia suruh saya rasa. Jadi saya nak rasa lah malam ni. Okay. Alright. Okay, kita rasa. Macam-macam warna, kuning ada, hijau ada. Tapi rasa kita tengok ya, insyaAllah. Memang sedap lah. Tengok dia punya tart ni memang apa, premium. Kalau kita masuk dalam mulut tu macam hilang lah. Sedap, sedap. Sedap betul. Hilang. Chef Deslizee. Number dia ada kat bawah tu. Siapa yang nak order, especially yang di kawasan JB, yang tengok IG ni, boleh share. Memang sedap. Oh, okay, thank you. Deslizee, chef peribadi anda.